cabaran guru adalah Allah baru ini lebih luas dan guru juga perlu menjalin hubungan. Dan saya sebenarnya kalau dapat guru-guru ni bermasyarakatan, maksud saya, saya tak adalah saya ingat nak cakap panjang. Lepas ni kita ada rahsia perlepan daripada tuan-tuan. Dari tengah itu saya cakap terima kasih kepada puan-puan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atas ucapan alu-aluan sebentar itu tadi, tuan-tuan sidang hadirin sekian, majlis diteruskan. Terima kasih Pak Makno selaku Ketua Sektor Jaminan Kualiti Jabatan Pelajaran Johor, Gawai dan Jabatan Kuasa Pembagian, yang dihormati pencak wakil daripada PDI, mengucap syukur kepada Allah SWT kerana dengan limpah kurnia serta izinnya dapat saya hadir bersama-sama dalam majlis. Rasanya ia mustahak kerana memang saya berpendapat bahawa kejayaan individu, perubahan dan kemajuan individu itu bergantung kepada juga datangnya daripada keadaan sekeliling. Tapi namun demikian, di peringkat usia seseorang rana tempoh itu, tempoh semasa kita ni muda di bangku sekolah daripada sekolah rendah sampai ke sekolah menengah dan terusnya, bagaimana peranan guru membantu dari segi pendidikan dan bimbingan sehingga membangunkan personaliti ataupun perwatakan saya sebagai seorang rakyat Malaysia. Lebih-lebih merupakan 100% pendidikan itu. Dan sebab itu